Persiapan parti komponen untuk menghadapi PRU14 selain memastikan kemenangan kekal berpihak kepada parti dengan memenangi isu-isu rakyat antara yang dibincangkan dalam mesyuarat Dewan Tertinggi Barisan Nasional malam tadi. Demikian menurut pemimpin parti komponen yang ditemu bual sejurus mesyuarat berakhir. Bagaimanapun, pembahagian kerusi antara parti komponen tidak disentuh pada mesyuarat berkenaan. The list is finalized, but we leave it to Prime Minister. Prime Minister will finalize all the list. We already finalize. We shortlist from all the component party, but the list shortlisted must be given to the Prime Minister. The Prime Minister will finalize the list. Apa yang perlu dilakukan between now and the day lah, termasuk input to manifesto, persiapan di peringkat akar umbi. Dan bagi kami, we are ready to not only turun padang, we are ready to do the final details now lah. Okay? And we are yakin barisan tetap menang di Sabah. Mesyuarat Dewan Tertinggi BN berlangsung di PWTC dipengerusikan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak.